Baling tak betul. Ha? Baling tak betul lah. Dia duduk jauh. Ha, oh, jauh. Alah, lari lagi. Yeah, solo. Okay, then my update. Okay, that's evolve. Okay lah, jangan lah. Biar tahu minggu tu. Okay lah, jangan. 2-0. 5 golden. 3 golden. 2 fast feet. Ini pukul yang kali ya. Ini 13 golden. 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 13
你准备拿个手啊，还有一个多少多少半的电不等多少半的嗯救不来了你啊打过了看了搞个灯啊了
Dia belum main situ. Dia leke. Kalau nyam. Alah. Hai. Dia juga ni bo. Last ball they miss. Okay. Eh.一人带一个咯，烧饱是吧？我带拖鞋。拖鞋，拖鞋我穿住了。谁？一人一双。我要拿你穿那个。多个咖喱你穿哦。嗯嗯。多咖喱一个吗？嗯。一人一双啊。多咖喱一个啦。一个号是两个，一个号是两个。而且是大号两个。大号是五个意思。What the hell？ 为什么这个是12粒的啊？这个是我这个是，不得一个梗了。他妈的，怪不得了，又是别人的号。我快递过来的号。红队的，我的奇怪，怎么有一个红队的？红队的啊。嗯。啊。现在我们是，我们是。他不得一个逼发一个，他不得一个逼发一个，他不得一个梗。 Thank you.
有个人在那边呢。打滚，你看这个鸡肝呢，打滚了半天。然后，然后不，这很难不。特别有改的，改的不像这个。那是，那是，那是。它 great 啦，它 great size 的。太可爱，把另一个听见。有？啊？那不一样。OK。Kalau macam ni, saya pakai lakan. Buang. Tak ada arah. Saya buang. Takut nak balik. Finally satu. Dapat aja ni. Ah, satu dah. Okay. Wow. This is it. Waterfall. Dapat dah.